Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani, Berita Pagi 1 November 2023 bersama saya Syahrul Islam. Pengurusan air negara akan terus diperkasa melalui dasar air negara yang akan dimuktamadkan selepas sesi libat urus dengan kerajaan negeri dilaksanakan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata bagi mengurangkan risiko bencana berkaitan dengan kegagalan empangan yang memberi ancaman kepada rakyat, Pusat Teknikal Empangan dan Infrastruktur Air akan diselaraskan. Pegawai-pegawai yang berpengalaman merentas kepakaran akan ditempatkan untuk laksana pengawasan dan pemeriksaan daripada aspek keselamatan dan teknikal empangan secara berpusat. Datuk Seri Anwar Ibrahim menerusi hantaran di Facebook berkata, kerajaan juga mengambil perhatian serius terhadap isu pencemaran air. Perdana Menteri telah mengarahkan semua jabatan dan agensi di peringkat persekutuan untuk memantau dan mengambil tindakan sewajarnya dengan kerjasama kerajaan negeri berdasarkan laporan status kualiti air sungai negara. Terdahulu, Datuk Seri Anwar mengurusikan mesyuarat air Majlis Air Negara ke-5 ia platform penting antara kerajaan persekutuan dan negeri yang bertanggungjawab menetapkan dasar hala tuju dan pendekatan berhubung dengan pengurusan dan pembangunan air negara. Golongan akademik diharap terus menjadi peneraju dan pemikir bangsa dalam menggerakkan gagasan Malaysia Madani sebagai satu etos nasional yang menyeru kepada kebaikan. Saranan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim turut disambut baik Kementerian Pengajian Tinggi yang akan melimpat gandakan usaha membangunkan ekosistem pendidikan tinggi yang bertaraf global. Insya Allah kita akan laksanakan tanggungjawab itu dengan penuh komitmen dan dedikasi uh, supaya uh, memastikan negara Malaysia ini terus maju, supaya Malaysia ini uh, terus dapat bangkit dan sebagai satu negara yang sentiasa uh, meletakkan ilmu uh, dan golongan akademik di tempat yang sewajarnya. Teks ucapan Perdana Menteri disampaikan oleh Menteri Pengajian Tinggi Datuk Seri Khalid Nordin pada Majlis Anugerah Akademik Negara AAN ke-15 di Ibu Negara. Seramai lima ahli akademik dinobatkan sebagai penerima anugerah penerbitan makalah jurnal untuk kategori bidang sains, anugerah penerbitan buku, anugerah pengajaran kelompok sastra gunaan dan sains sosial gunaan, anugerah pengajaran kelompok sains gunaan serta anugerah inovasi dan pengkomersialan produk. Sementara itu, pakar penyakit berjangkit Profesor Datuk Dr. Adiba Kamaruzaman dinobatkan sebagai tokoh akademik negara pada Majlis Anugerah Akademik Negara ke-15. Bukan saja saya dapat membakti dari segi Um, akademik tetapi juga dari segi memberi rawatan kepada pesakit-pesakit um, ini adalah satu how do you say, anugerah um, daripada Allah uh, dapat menyumbangkan uh, tanggungjawab dan pengiktirafan ini sudah tentu sangat bermakna Profesor Dato' Dr. Adiba bertanggungjawab menubuhkan unit penyakit berjangkit di Pusat Perubatan Universiti Malaya (PPUM) pada tahun 1996 serta Pusat Kecemerlangan Penyelidikan dalam AIDS Cheria di Universiti Malaya pada tahun 2008. Beliau merupakan rakyat Malaysia pertama dilantik sebagai perunding syoruhan Jaya Global berkaitan polisi dadah di peringkat antarabangsa. Angkatan Tentera Malaysia ATM bersiap siaga sekiranya terdapat sebarang keputusan atau mandat sebagai tentera pengaman ke Palestin. Persediaan termasuk pasukan pengaman batalion Malaysia, Malbat yang bertugas di bawah pasukan interim PBB di Lubnan sekiranya diperlukan segera. Buat masa ini Dato' Ketua Tiada sebarang keputusan oleh PBB ataupun United Nations untuk menghantar tentera pengaman ataupun peacekeeper ke Palestin. Sungguh pun begitu, Kementerian Pertahanan melalui ATM sentiasa bersiap siaga. Termasuklah pasukan pengaman Malbat yang sekarang bertugas di bawah Unifil di Lebanon. Kementerian Pertahanan mengikut secara dekat mengikuti secara dekat perkembangan di Palestin dan sentiasa bersedia memberikan kerjasama penuh kepada kementerian luar negeri jika diperlukan bagi membantu urusan evakuasi rakyat Malaysia di kawasan yang terkesan di samping memantau tahap keselamatan anggota malbat kami di selatan Lubran Pelaksanaan pengapungan harga ayam diakini tidak akan membebankan pengguna. Ia susulan stok dan pengeluaran ayam masih mencukupi ketika ini berdasarkan jaminan pihak industri yang mampu untuk menjual pada harga yang lebih rendah berikutan kos pengeluaran semakin stabil. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sari Hidup memberi jaminan akan sentiasa memperkasa penguatkuasaan di peringkat pasaran. Kita akan pastikan semua I think kita akan pantau berdasarkan kepada laporan pegawai pemantau harga berdasarkan dengan akta-akta yang ada uh, di kementerian uh, kita akan sama-sama bergerak untuk uh, memastikan uh, kepentingan rakyat itu dapat kita pelihara. Budaya pembelajaran sepanjang hayat dalam kalangan pekerja perlu terus dipupuk agar kekal relevan bagi memenuhi perkembangan pasaran global. Menteri Sumber Manusia V Sivakumar berkata, ia sejajar dengan matlamat negara untuk menjadi antara 30 ekonomi terbesar dunia. We must invest in skills and development programs in order to build a highly skilled, experienced and capable workforce this is why agencies like hrd corp are important as it has been instrumental in driving such workforce skills development efforts for the last 30 years beliau berucap pada malam gala anugerah bangunan sumber manusia anugerah hrd 2023 di ibu negara majlis turut dihadiri timbalan perdana menteri datuk sri fadilah yusof Yayasan Wakaf Malaysia YWM menjalin kerjasama strategik bersama Bank Simpanan Nasional BSN bagi membuka peluang kepada masyarakat mengimarahkan ibadah wakaf menerusi platform perbankan di BSN. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Halewal Agama, Datuk Dr. Naim Mokhtar, setiap sumbangan wakaf yang terkumpul akan ditukar kepada aset tetap yang memberi manfaat kepada masyarakat. pendeposit di Bank Simpanan Nasional ini boleh uh, memberikan wakaf secara tunai dan kemudian jumlah wakaf tunai yang diberikan uh, oleh pewakaf tadi itu yang terdiri daripada uh, apa ni pendeposit eh, Bank Simpanan Nasional ini kemudiannya akan di convert eh, kepada ain eh, dalam uh, apa ni dalam bentuk fizikal lah ada ada tiga eh saya ingat empat sektor yang penting eh iaitu pendidikan solar tenaga kesihatan dan juga pembangunan ekonomi Pendubuhan Parti Gagasan Rakyat Sabah PGRS di Labuan berkukuh parti itu sebagai payung baru di Sabah dan Labuan dalam perjuangan perjuangkan suara rakyat di peringkat akar umbi. Keahlian pelbagai kaum menjadi tunjang kekuatan parti dalam mengukuhkan perpaduan siring menyokong hasrat kerajaan madani yang dipimpin Perdana Menteri. Seperti mana yang dikehendaki oleh uh, yang amat berhormat Presiden Paki, uh, kita uh, perlu sekarang uh, bersama-sama uh, turun ke akar umbi untuk uh, melihat, mendengar dan merasa serta mencari jalan bagaimana menyelesaikan masalah-masalah uh, di kalangan uh, masyarakat uh, di kawasan masing-masing. Kita seperti uh, YB sarankan tadi itu kita akan turun ke akar umbi untuk berjumpa dan kita akan memperbanyakkan cawangan dan juga keahlian untuk parti kita di sinilah Labuan. Saudara teruskan sokongan dan bantuan untuk rakyat Palestin dari sungai hingga ke segara Palestin pasti merdeka. Berita pagi diteruskan dengan edisi Sabah.